Betul lah sama. Rezeki KFC. Wah. Alah. Spicy smoky sauce. Betul lah sama. Second kita dapat bahagian isi. Besar sikit. Yang ketiga pun kita dapat. Kita tak dapat peha lah. Kita tak dapat bahagian tight. Single stacker. Macam ni guys. So ni besar. Puas hati. Kau slow guys. Susah nak jumpa ni. Selalu tak ada je. Mashed potatoes. Lepas tu kita dapat kentang goncang guys. Thank you. Kentang goncang maut. Ni jahat ni. Grilled squid. Ini fries. Ini kentang goncang. Masukkan. Dia punya seasoning. Jaga-jaga ni. Silap Ibran batuk ni. Okay. Lepas tu kita okay dah jom. Okay guys, jom kita makan. It sound right boys. Kawan-kawan jangan lupa like, subscribe. Tell kawan-kawan kita nak masak ni. Okay, bulu-bulu tengok muka kita bulu-bulu sini. Spicy smoky crunch. Ini terasa guys. Ya, bos mi RM1. Nice. Hai. Hai, saya Pirzola. 3, 2, 1. Assalamualaikum guys. Hari ini aku akan makan KFC. Combo 3 pieces ayam. Harga dia RM21.49. Jap. Cantik kejadian dia. Ya. Yang air kita tak sini. Apa tu yang air kita baca doa? Wajib. Syabar, kita syabar. Kita muka atuk. So, bagi depan ni atuk lanja kita. Moga-moga atuk lanja kita, okey? Ya. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina azabana. Ya Allah, berkatilah rezeki kami dan jauhilah kami dari azab neraka. Amin. Kenapa papa tak beli ais Jora? Ais Jora tak ada, habis. Dia ada Milo dengan lemonade. Lemonade apa tu? Lemon yang hijau tu. Anak-anak, kenapa tak beli lemon hijau? Milo kan sedap. Melo. Melo. Apa tengok lagi kita serang. Upu-upunya sesama. Kita tak pernah mengapa kan. Wow, mama punya favorite dia yang makan. Bismillah. Pisau boba nak? Rasa pula pisau boba. Mata Fi. Nak itu? Apa? Nak tu? Burger. Nak burger. Nak sini burger. Macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Budek macam apa-apa. Wow, pandai dia makan. Nak sedap. Spicy ni. Ya. Allah. Ui. Ada apa ya? Pedas, mati rasa sotong. Memang rasa sotong bakar. Tak ada.
Serius, sedap, sedap. Kan? Tapi pedas. Boleh lipit aja. Kenapa Ibu tak boleh roti? Apa? Asyik. Serius ya? Patutlah Mama punya favorite. Rasa macam boba. Okay, untuk spicy ni, dia bagi dalam 7/10. Pedas. Agak pedas. Sedap untuk dia, sedap dia 10/10. Ha. Temperatur dia sangat banyak, dia salut sempurna. Tapi ni bagi isi lah guys. Hai. Jahat. Walaupun dah sejam lebih dah, masih lagi crunchy. Sedap dah juga. Nak. Comelnya. Tak. Tak boleh. Sayang. Gigi sayang. Tangan-tangan baik-baik tekan sos. Crunchy. Crunchy lagi. Kenapa Mama suka warna purple lagi? Warna tu je lawa. Nak ni? Nak. Nak. Nak bersuap. Ni apa bersuap? Seperti itu semua wajib makan. Ini masih dapat. Boy, panas lagi? Tersekejap je habis. Panas lah. Nak. Rasa nak lempang lah. Hai, aku langsung. Ni makan dia. Yang kedua. Apa betul lagi je? Aku tarik semangkuk tadi. Amik. Cocok-cocok makan isi. Muak. Sengah. Ada rasa pedas, kan? Ya. Rasa pedas. Ter. Sudah.
Be. Habis lah. Nak. Nak Milo? Milo lah, adik. Mak saya nak Milo ni. Ya. Macam tu. Mak ayah. Lapar ke? Tengok tu. Tengok tu. Ini lapar. Tengok. Tadi dah bagi. Apa kena budak ni? Mili. Boleh makan, sedap. Sedap. Ya, KFC kurang lah makan. Nanti belanja lagi KFC. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siap. Siap, bye bye. Belanja tau. Belanja tau. Belanja tau, tak boleh. Yeah. Boleh. Bye bye. Bye bye. Bye bye.